لا انا احب ازف الاخوه الماليزيين بشرى موافقه خادم الحرمين الشريفين الله يحفظه على مشروع الترجمه ادراج اللغه الماليزيه الملاويه في خطب الجمعه في مكه وفي المدينه وفي خطبه عرفات. And he would like to announce that custodian of two holy mosques has agreed to run the in خطبه جمعه and in خطبه عرفات in حرمين شريفين in the language of Malay. Arab Saudi menjadikan bahasa Melayu sebagai satu daripada bahasa asing bagi terjemahan secara langsung ketika khutbah Jumaat di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Imam Besar Masjidil Haram Syekh Dr. Abdul Rahman Abdul Aziz As-Sudais berkata, khutbah Jumaat dalam bahasa Melayu juga akan diadakan di Padang Arafah ketika musim haji. Bercakap kepada kumpulan pengarang media dari Malaysia, Syekh Abdul Rahman berkata langkah itu menunjukkan betapa pentingnya ikatan bersama Malaysia bagi kerajaan Arab Saudi. Bahasa Melayu ditutur di Indonesia, Malaysia, Singapura dan Brunei. Terjemahan dalam bahasa Melayu itu menyusul selepas perkhidmatan terjemah dalam bahasa Urdu dan bahasa Inggeris diperkenalkan. Malay language, we are putting that...